kamu saya tidak terima. Hai guys. Hai. Selamat datang ke Geng Awesome. Kita ada Apple. And kita ada Sheila. Hero here. Azzy. Saya nak tanya lah, berapa lama korang kenal each other? 3 tahun. 3 tahun baru. 12 kan? Yes, 12 tahun. 2012. Tapi kita kawan je, okay? Walaupun dah lama. Maksud kau? Andainya mampu, kan ku ukir. Kawan je, kawan je. Rasa-rasa ni korang kenal tak each other? Melihat kepada situasi harian, banyak di gurau, kami ada sedikit kesefahaman lah. Kami boleh tangkap meme masing-masing. Mentaliti tu sama lah. Sama, comel pun sama. So hari ni kita akan main satu game. Okay, yes. Okay, di mana korang kena think like. So nama game ni ada few second rules. Okay. So korang kena ada persamaan lah antara dua benda ni. Okay. Kalau tak sama, korang ada dendanya, ya. Alamak. Aku tak nampak apa dia punya denda tu. Kita dah lama kena tahu macam mana. Okay, boleh. Ready? Ready. Masa dia. Okay, dah. Kisah tu. Pedas atau manis? 3, 2, 1. Pedas. Manis. Manis. Yes. Okay. Mi goreng atau bihun goreng? Bihun goreng. Yes. Mie goreng. Oh, okey. Tahu. Perusahaan dia jenis lah. Kopi atau teh? Oh, ni tak boleh. Oh, kita boleh gaduh ni. Kita boleh gaduh ni. Kopi. Nani? Dia flat shoes. Obviously. Betul, yes. Obviously. Heels atau flat shoes? Flat shoes. Sneakers atau sandals? Sheila. Of course lah, sneakers. Betul ya? Betul. Sandal. Sandal lah, kau pakai sandal. Kan, kau pakai sandal. Oh. Kau pakai pasal pakai sneakers. T-shirt atau kemeja? T-shirt. T-shirt. Okay. Kenapa kau jual t-shirt? So kenapa kau nak t-shirt kau nak pergi mana? T-shirt. Nasi lemak atau roti canai? Of course. Roti canai. Roti canai cicah kari. Nasi lemak. Kau macam robot lah. Kau lancik. Nasi lemak. Aku like nasi lemak. Kita makan nasi lemak hari-hari. Kau je. Aku nanti canai. Drama atau movie? Movie. Movie. Kita tulis drama. Come on. Tapi kita pernah tulis movie. Public transport atau drive? Drive. Of course. Drive. Wait, public transport. Drive. Hari tu aku pergi Central Market yang macam tak. Sesat. Dalam negara atau luar negara? Dalam negara. Dalam. Lambat. Kau kena cepat. Hal kau pun tersekat. Kalau boleh pergi bercuti, kenapa nak pergi dalam? Dark chocolate atau milk chocolate? Dark chocolate. Milk chocolate. Milk chocolate. Handphone atau laptop? Handphone. Earphone atau headphone? Headphone. Okay. Simple. Tak suka lah headphone ni tak. Macam BPNU. You know. Wireless striking atau warna lembut? Lembut. Of course, lembut. Dek, apa pasal ni? Kau suka warna... Aku tak suka warna lembut, weh. Lemang atau ketupat? Ketupat. Kau macam tak dengar yang apa? Lemang. Kalau ni, of course lemang, yes. Lemang. Dengar tak macam dua-dua sedap. Air atau darat? Air. Alah, lambat. Indoor atau outdoor? Indoor. Indoor.
Aku suka outdoor. Okay. Kamu gak mau panas kan? Aku introvert. Kamu apa Miska? Cio. Panas lah outdoor. Kau kan tak suka panas. Malay atau Hindustan? Malay. Kau nak tahu? Hindustan atau Malay? Hindustan. Yeah. Selamat sudah kita punya game. Kamu saya terkesima. Malum tak? Malay kalau English tadi kita dah jerit kan. Yeah. Korang rasa korang banyak tak persamaan? Banyak sebenarnya. Kita salah dulu juga tu ya. Oh. Ibu macam ibu macam dia korbankan friendship tadi dekat tepi. Yes. Macam. It's okay. Nanti. Macam mana game sekarang ni? Ha? Okay tak? Okay. Nice. Cuma sekarang dah tak pasti kita. Dah tak pasti kita orang sebenarnya okay ke tak. Kita orang tak each other. Kita orang kenal is kenal. Kita orang compliment each other tiba. Tiba. Tak apa. Betul korang tak ada agenda hari ni. Yes. Masa kalau agenda? Kalau agenda tu? Okay, kita nak tengok kita punya friendship. Yeah. Tapi kita nak denda. Kita nak denda. Ha? La ilaha illallah. Apa masalah kau ni? Ha? Okay, jangan lupa like and comment. Subscribe dan share. YouTube Awesome TV. Kalau korang nak nak bagi any comment, any games ke apa ke, just inform us. Dan untuk game awesome semua, kalau anda rasa anda nak lagi video-video yang menarik ataupun korang nak suruh apa je kita orang buat, yeah. Kena denda, kena main, korang bagi je tahu, komen je kat bawah tu, confirm kita orang boleh buat. Yes, exactly. Thank you guys. Bye. Bye.